Hai semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and welcome back to my channel, The Penyiran Channel. Okay, hai semua. Sebelum sebelum apa-apa, aku ingin mengucapkan terima kasih kepada to those yang ada like and comment on my previous video, and kepada yang first time dekat my channel, thank you. Kalau anda suka dengan video pada hari ini, boleh like and jangan lupa untuk subscribe. Okay, and thank you juga kepada new subscriber. Welcome. Okay, diharap anda terus setia bersama Penyiran Channel. Gitu. Okay, jadi pada malam ini kita akan sambung lagi dengan kisah-kisah seram. Macam last week kita dah share beberapa kisah seram yang berlaku dengan aku ataupun yang terjadi dengan aku lah di depan mata, ataupun baik yang berlaku di depan mata ataupun yang diceritakan dengan I lah. Okey, jadi untuk minggu tu samalah kita akan kongsikan kisah yang betul-betul terjadi di depan mata aku, and some of it macam diceritakan oleh kawan-kawan rapat. Okey, kita tak nak membuang masa, jom kita mulakan dengan kisah yang pertama pada malam ini. Okey, hai semua. Okey, untuk kisah pertama kita nak kongsikan yang tu berlaku on 2017. Okey, dan berlaku di Kuching. Okey. Aku cuba untuk pendekkan kisah tu agak panjang. I try untuk make it short Okey, pada tahun 2017 aku dijemput, ditunggah oleh kawan-kawan penari yang lain, tapi di Miri, untuk join satu program kebudayaan. Programnya annually berlaku di di Kuching lah, di setiap daerah. Jadi tahunnya Kuching adalah tuan rumah and then kita pun pergi ke Kuching. Kita mewakili daerah Miri, and same goes with daerah lain. Sidak pun hantar tim sidak gitu. Jadi bila kita ada di Sia, kita di penyelaras ataupun those yang in charge kita yang tentukan, sebab kita combine, kita di-combine dengan daerah-daerah lain supaya menjadi satu tim. Sebab kita ramai, kita combine. Jadi bila di-combine, jadilah kita 4 tim untuk programnya, and kami orang daripada Miri bergabung dengan daerah Miri, bergabung dengan Sibu and Serian. Satu tim 3 daerah jadi untuk aku rasa almost seminggu jugalah kita dekat Kuching. Kita diberikan accommodation, makanan, semua, transportation pun ada, semua dah ada. Kita dekat Sia memang kita boleh berlatih pagi sampai ke pagi sampai ke petang, lepas balik rehat, and then malam kita sambung lagi. Kita diarah untuk membuat ataupun membuat suatu persembahan teater. Jadi moon teater, of course kita perlu ada nyanyian, tarian, main muzik dan lakonan. 4 elemennya perlu ada kan. Jadi semua tahu. And then training seminggu tibalah hari rehearsal, full rehearsal. Di mana kita dah tahu semua apa scene kita, cerita kita, semualah. Kita just tinggal mau touch up and and perhaluskan. Jadi kita rehearsal pula malamnya. Rehearsal kita malam lah And then bila kita dah cabut undi, tim kami orang akan membuat persembahan yang terakhir untuk malamnya. Bila kita dah rehearsal, jadi masuklah tim kami orang. Dah tim kami orang dah mau habis salah seorang penari kami orang, kawan kami orang tu, lelaki nya tiba-tiba collapse. Dia jatuh, so macam iPadnya macam terlampau penat, sebab kita almost the whole day dekat Sia rehat tidak. So mungkinnya
si cukup rehat, Sonya pun collapse. Okay. Keesokannya, which is hari Sabtu, ia adalah hari persembahan kita. Okay, kita dah set dah pelatihan gig. Kita just dibawa pergi ke Dewan Sia untuk membuat persediaan and olah macam ya. Okay. Jadi kawan kita tadi yang pengsan pun datang. Nya pun dah okey, dah sihat. Alhamdulillah lah. Nya macam okey, nya minta maaf nya, and nya dah okey, mantapnya boleh perform. Okey lah, syukur kan. Kita pun bersiap-siap. Okey, seterusnya bila kita okey, persembahan pun bermula. Persembahan dah start. Okey, persembahan daripada tim pertama, okey, settle. Persembahan daripada tim kedua. Okey, bila persembahan daripada tim kedua tu dah kami orang, aku dengan kawan-kawan aku yang lain berada dekat bilik bertukar kostum. Kita duduk siap macam ambil mood duduk nak. Tiba-tiba kita nanggap macamnya kecoh dekat luar sini sebab ada beberapa peserta lelaki yang lain yang tiba-tiba membawa kawan kita yang aku madah tadi, yang pengsan tadi. Tidak nangganya macam si betul, rupanya macam meracau, kena rasuk atau seolah-olah macam kena serang something, yang si sedarkan diri. So si dibawanya masuk ke dalam bilik kita yang tadi. Sebab cik langganya dekat belakang pentas. Okay, dekat belakang pentas since daripada makan tengah hari sampai nya ada berkostum, dah bermakeup, suka lepak dekat belakang stage mungkin mau tengok macam ni rupa dekat luar enak. Okey, bila si dah jum nangganya dan keadaannya, dibawa ke dalam bilik persediaan. Satu persatu orang yang dah mengangkat ataupun mengusungnya, yang menolong biar lelaki yang meracau tadi, satu persatu kena. And versinya macam-macam. Ada versi yang kena badannya sakit, teramat sakit, seolah-olah kena koyak. Ada yang nangga, ada creatures, ada makhluk yang berlari-lari dekat ceiling. Okey, jadi aku sih tahu siapa yang mula-mula kena. Sebab kita dengar yang penari yang perform dekat stage pun dah masuk dah. Benda yang dah mengacau penari and pemuzik dekat sana. Jadi aku sih tahu siapa yang first, and I assume just boleh biar lelaki yang aku madah tadi, yang yang pengsan kawan kita tadi, aku assume nya yang first, and ataupun mungkin benda yang serentak berlaku. Jadi bila keadaan dah makin cemas ke dalam bilik and then kita pun penyelaras kita datang ke dalam bilik. Okey, semua untuk kita evacuate dewan yang terus keluar daripada tempat yang terus, and then slowly sidak pun suruh kita pun contestant pula, kita pun audience untuk keluar juga. Nangga salah seorang peserta kita berada dekat dua toilet macamnya ada ruang-ruang tempat duduk dekat bata-bata, and then ada orang tenangganya tengah bermain dengan rambutnya yang panjang, sedarkan diri. Okey, lepas ada juga yang ada juga yang peserta yang hilang. Tiba-tibanya ada dekat tingkat atas, ruangnya dibenarkan oleh penyelaras untuk masuk pun. Hanya dah warning untuk kita pada mula-mula program, jangan naik ke atas jadi macam si madah lah alasannya apa. Cuma madah kita jangan pergi ke atas And pada malam kejadian, ada salah seorang peserta berada dekat Okey, jadi tidak ambilnya pergi ke bawah. Lepas aku tahu macam ni sebab aku set dah masa Tidak layap. Okey, tidak layap, and then biarkan hilang, and then biarkan dekat atas sikit. Okey, macam-macam version lah. Jadi ustaz and polis pun datang ke tempat kita datang, and then slowly lah sidak mengubat. Tapi sidak separa sihat, separa sedar, separa si sedar. Ada yang macam lemah, ada yang dah okey lah. Jadi yang mangsa-mangsa tadi ditempatkan di dalam satu bas yang lain. Jadi kami orang yang lain pun
dalam bahasa lain, dan kita dibawa balik ke hostel dan diiringi dengan sidak ustaz dengan polis. And penyelaras kita suruh kita duduk je dulu dekat kantin, jangan pergi ke bilik, jangan pergi sini, duduk je dekat siang. That's it. Okay, kemudian slowly lah mana-mana mangsa yang belum pulih tadi dibawa ke surau. Jadi ada yang dah okey lah, sebab kadang-kadang gangguan yang sidak kena ya, yang macam si berapa ya gila, ada certain yang gangguan yang sangat brutal dengannya, tahu si and then yang salah seorang tu ya dah okey dah. Okey, tiba-tiba Nia berlari dekat atas. Tiba-tiba ada salah seorang peserta tu berlari ke atas ke bilik, sedangkan kita dilarang untuk pergi naik ke bilik dulu kan. Tiba-tiba dia naik ke atas dan berlari. Jadi kawan-kawannya pun laju nangkapnya. Katanya tadi, ada orang nunggah. Yang pada macam tu, ada orang nunggah aku atas nun. Ada orang nunggah aku atas nun. Lepas saya kotak, nyanangga siapa? Dekat atasnya nyanangga kelibat sepertinya melambai daripada atas. Macam melambai menunggahnya naik atas. And dia pun laju-laju pergi naik atas. Okay, jadi tidak sempat ambilnya lah. Alhamdulillah. Malam yang sangat panjang and banyak lama untuk mengubat mangsa-mangsa. Jadi kami orang yang lain dah dibolehkan untuk naik ke atas dan mandi. Jangan seorang-seorang, ramai-ramai mandi. Jadi malamnya adalah kita ada yang yalah sebab dekat siap pun kata penyelaras kami orang, di hostel pun tempat yang seberapa elok juga, keras juga. Jadi kita pun malamnya berjaga-jaga juga lah kan. Tidur malah tidur nyenyak si gila. And then keesokan harinya kita pun balik. Jadi peserta-peserta mangsa-mangsa tadi kebanyakannya dah sihat. Cuma ada yang lemah sangat sampai bertempang di jalan. Siapa jalan dengan betul. Okey, kemudian kita pun balik ke daerah masing-masing. Ada bas yang menghantar kita. Okey, jadi okey, pada satu malam tu kita on the way balik Miri. Sebab kami orang pun ada geng daripada lain pun, daripada zon yang menuju arah yang sama pun dengan kita toksik. So malam ya bas ya berhenti sebab ada salah seorang peserta kita yang tadi minta semuanya mau kemeh tahan. So yang turun daripada bas ya, kemeh lah. Dah malam ni kemeh dekat tepi jeraya aja. Kemeh okey. Sampai berapa minit, si lama nyalahin. Dah matiku. Sekejap juga nyatok kemeh kan. Lepasnya dua hal tadi. Kisahnya ternampak kelipat muka sebijinya dekat luar sia yo. Okey, untuk malam yang malam bersemahan ya, sebenarnya nya membawa watak hantu toyol. Jadi malam masa kita mau balik ya, bas dekat dua bas ya, nangga kelibat mukanya dalam keadaannya berkostum toyol ya tadi dekat dua bas ya. Nangga ya terus naik masuk berada dekat dalam bas nya si jadi lah. Dia tengok kemetik si jadi nya terus caw. Kita pun terus caw. And okay, and kejadian tu memang viral pada time ya, banyak video yang share. Okay, jadi aku ada yang menyifatkan dengan memanggil. Okay, aku sebab ni mau komen tapi benda tu berlaku depan aku and tempat dia pun memang sebenarnya si bapa Amadaya. Okay, ajak aku depan dah. Tempatnya bukan tempat yang bagus. Okay, aku cakap ada apa okey, itulah kisah pertama kita dah selesai. Okey, yang kisah kedua kita akan okey, seterusnya kita akan bergerak kepada kisah yang kedua. Jom. Okey people, kisah kedua kita yang tu berlaku baru ya, tahun lepas dek.
Okay, time tu aku dah bekerja tahun lepas di tempat kerja, tempat aku bertugas. Time ni aku shift malam. So aku kerja hotel. Aku kerja dekat gym hotel. Kita sebagai gym attendant lah kan. Jadi aku shift malam. Okay, shift PM shift lah. Sampai pukul 11. And then time ni weekdays, jadi busy. Okay. And aku malam ni ada niat untuk nari lah sekejap dekat aerobic room. Okay, menari dalam bila dah clear sikit kan, macam kes dah balik. So aku boleh lah go on dengan aku buat agenda tadi mau menari. Tapi ada kita pun ada guest kat sana. So tunggu sampai siap habis pakai gym. Time mau dekat pukul 10. And aku pun dah tukar baju, aku dah tukar uniform sebab dah set dah guest kan. Tukar dah baju. Lepas ni aku menari dah sekejap, ambil video. Okay, aku menari, dah settle aku menari semua. Aku pun start lah, slow aku pun lah closing. Jadi closing kita tak simple je lah, kita just off equipment. Mana-mana yang perlu di off, kita off lah. So aku pergi check mail locker, apa-apa yang patut, apa-apa yang lost and found kah, kan apa-apalah. Jadi kita pun check lah, dah aku check mail locker, aku pun check female locker. Okay, jadi female locker tu betul-betul pintu female locker tu depannya adalah office kita. So aku keluar daripada female locker, aku pergi ke dalam office untuk ambil kumpul barang. Aku mau ambil kunci and aku terus mau lock kita pun office lah. So once aku keluar daripada office, aku sekejap je, beberapa saat je aku ambil bag, ambil kunci, off lampu, kunci pintu. Tiba-tiba aku dengar dekat female locker ada bunyi shower. Lepas tu aku pelik, siapa yang shower? Padahal aku baru keluar dari saya dah pun orang. Lepas tu guest semua dah balik. Mana ada guest yang datang, aku mesti dapat dengar orang yang datang, orang yang berjalan masuk, memang dapat dengar. Sebab kita pun lantai yang seramik, yang bukan kapet, seramik, memang kita dapat dengar bunyi orang berjalan naik tangga. Sebab dekat sini ada tangga kecil untuk naik ke female locker. Jadi kita surely dapat dengar. Mungkin daripada guest yang berdekatan, memang ada jalan tikus lah, ada jalan belakang, kita memang akan dapat dengar. Sebab pintu belakang memang dekat je dengan office, kita surely dapat dengar. Mungkin daripada lobby, kita ada juga entrance daripada lobby, mau pergi gym, kita mesti dapat dengar juga. Jadi aku macam sedah orang, serius sedah orang. Okay, seterusnya aku pun masuklah ke dalam, aku berniat untuk masuk ke dalam female locker tadi. It's okay. Aku sedar hati tiba-tiba time. Okay, aku siap lah, aku just relax, cool. Pegang barang aku terus pergi ke aerobic room untuk kemaskan apa yang patut. Equipment aku semua aku dah off. Aku pergilah ke kaunter dan aku fikir time dah 10.30. Sebab selalunya mun aku mau balik 10.50 macam ni baru aku mau box. Sebab bila kita dah sampai dekat house time dah pukul 11. And aku just punch card lah, punch out je. Siwan nak tunggu. So aku suka keluar daripada tempat kami orang 10.50. 10.30 kelak kita tunggu. Macam ni malas. Okay, jadi aku pun fikir masa aku dekat aerobic room, aerobic room tu adalah tempat yang kedap, nya pintu kaca. And apa-apa yang berlaku dekat luar, kita macam siap apa nak dengar gila. Okay, tapi masalah bila aku masuk aerobic room tadi, aku mesti dapat dengar bunyi shower ya. Sampai ke dalam ya aku dengar. Maksudnya sangat kuat. Shower dibuka secara kuat. Okay, bila aku dah keluar aku daripada aerobic room, sedar bunyi shower tadi, dah sedar. Tapi sedar juga orang keluar daripada female locker tadi. Aku tunggu kot ada guest kan. Aku tunggulah keluar, sedarnya keluar. Orangnya keluar. Siapa-siapa yang dekat dalam female locker sedar keluar. Tadi kita dengar orang bunyi orang mandi nak, tapi sedar orang keluar daripada, sehinggalah aku keluar daripada gym, aku tutup, sedar juga orang keluar. Jadi aku rasa makin sedar hati. Jadi aku macam okey lah, dapat aku tunggu situ
si sedap hati, makin si best perasaan, feeling si berapa okey. Keluar aku daripada yang aku ambil barang aku put on earphone. Aku lalu macam supaya untuk mengelakkan daripada terbawa-bawa perasaan si best, aku pasang lagu best and nyanyi keluar daripada gym ya. And bila aku dah sampai dekat house, baru aku dah settle, baru aku macam perasaan aku dah ease sikit, dah tenang. Dah sampai rumah semua dah tenang. Okay. And ada orang cakap, ada pakcik yang dekat tempat aku kerja cakap, dekat female aku cerita, dekat Sia memang ngutik sikit lah, memang keras sikit tempat Sia dekat. Lepas yang seterusnya tu dekat Sia juga dekat tempat kerja Tamia, aku kerja malam juga. And Tamia aku ada kawan, ada klik yang sama-sama kerja malam dengan aku. Okay, Tamia kita mau pula closing, mau balik. Jadi kita closing, dah semua dah pula. Just tinggal mau off TV, sebab ada off TV dekat gym. Off lah, mau ambil remote sebab ada remote. Aku mau ambil remote, tapi aku jumpa remote TV dekat tempat yang selalu. Okay, aku macam aku mana dan kawan aku dah remote situ sini. Cuba cari kami orang berdua cari dekat setiap pelusuk, setiap ceruk-ceruk dekat tempat yang orang main gym, semua tempat dekat dalam gym ya kami orang cari. Ni tak kami orang cari dekat locker, dekat dalam office, dekat counter, drawer, semua dah remote. Ujung-ujung siapa dah lambat tak pakai je lah spare remote. So nasi ada spare remote tau, ada spare off pakai and simpan balik ke dalam laci tadi. Okay, lepas keesokan harinya aku kerja petang dengan kawan aku, and kami orang tanya dengan kawan kami orang yang pula opening. Okay, macam ni kau buka TV macam biasa? Maksud aku tanya lah, remote TV sini tempat biasa, kau tak benar kah? Lepas dia tanya apa hal. And then aku cerita lah apa yang terjadi, yang kami orang jumpa remote TV pada malam kita closing. Macam ni kau yang buka pukul 6 pagi, remote TV kau boleh jumpa dekat tempat biasa. Sedangkan kita dah macam orang gila bercari remote TV. Lepas tapi jumpa, and then orang seterusnya mau pada opening, tidak boleh jumpa dengan tenangnya remote TV dekat Sia. Okay, benda tu memang selalu terjadi, macam mana ada barang hilangnya, beberapa hari lepas Sia adalah yang datang balik. Ya, memang selalu terjadi. Okay, jadi kisah seterusnya tu yang tu one of kawan kita masa nya berada dekat Kids Club. Okay, tempat aktiviti lah, tempat nya dekat area pool, tapi dikasih adalah lebih kepada children indoor game lah. Okay, kita ada tempat. And then Tamia belum busy, belum banyak check in, and saya dah relax sekadar seorang je kawan aku relax sana Tamia. Okay, bila nya relax kita ada satu komputer untuk CCTV komputer. Lepas siangnya boleh nanggap ada satu area dekat siangnya nanggap macam ada kain putih melayang-layang. Lepas and then pelik tau Pahal boleh ada kain yang melayang-layang Sia. Padahal dekat Sia tempat Sia ada pengudaraan, ada tingkap saya dibuka, tempat yang berbekum, ada tingkap, ada pintu. Macam ni boleh ada kain berterbangan melayang-layang dekat Sia, kain putih pula ya. And then once saya tengok nya tu sedap hati, terusnya keluar daripada tempat and masuk ke gym. Okay, and then benda berlaku sekali. Yang kali yang seterusnya itu kawan yang lain pula tidak tinggal dekat dekat dalam tempat dia lah, tempat kids indoor activity. Tapi saya ada orang, cuma tidak aku kawan aku je, saya ada orang. Saya ada biar-biar pun, saya ada guest ke dalam tempatnya. And then tidak boleh, tiba-tiba macam ada tenangga, ada satu macam ada something yang membaling guli ataupun benda kecil macam ni lah, membaling ke arah pintu entrance. Macam ni boleh ada benda yang membaling, padahal dia ke dalamnya sidak je. And benda yang bukan daripada arah sidak. So sidak dekat situ, contoh saya dekat situ duduk, and dekat depannya pintu. Lepas tu macam
ada sesuatu yang menikam benda kecil toksik ke arah pintu. Tuk. Saya fikir, macam ni ada orang kah? Saya cek gate, saya ada orang. Macam ni boleh ada benda yang tertikam sia. Padahal dekat dalam memang saya ada pengudaraan, saya ada apa-apa pun, saya ada orang. Macam ni ada yang tikam. Okay, jadi ialah antara gangguan yang saya dapat. Ada yang sini yang bekerja siang dulu, tidak kerja malam, ada tidak adanya apa nama tu, bunyi mengilai dekat dalam gym masa dulu lah. Alhamdulillah masa tu saya dah terjadi. Alhamdulillah kita minta saya dah terjadi. Okey, yang tu berlaku dengan aku. Okey, time aku dekat kaunter dekat gym. And then dekat atas kaunter kita ada tangga yang menuju ke lobby. Ada tangga. Jadi macam in-house guest yang mau main gym, saya akan datang daripada atas. Okay, jadi setiap kali ada guest yang datang ke dalam gym, kita akan dapat dengar sebab pintunya besar toksik. Jadi bilanya buka, kita dapat dengar bunyi yang buka dan tutup. Okay, pada hari kejadian, malam kejadiannya, aku dengar bunyi orang. Maksud aku dah dengar bunyi pintu yang buka tutup pintu, saya dah. Okay, dengan tiba-tiba kan kita tak dapat nangga apa yang dekat tepi kita. Tiba-tiba aku dengar macam ada kelibat macam berjalan yang limpas. Yang macam pakai baju putih toksik. Limpas. Aku tu cek. Aku cek ke sia. Macam ni ada, memang serius kau ada. Memang ada something yang melimpas, tapi kita asyik dengar bunyi berjalan, asyik dengar bunyi orang masuk. Saya dah dengar bunyi tapak kaki. Tapi aku dapat nangga satu one go kelibas pula. Kelibat ya. One go yang macam melimpas sisi aku situ. Okay, jadi macam nasib time yang agak pukul 7 tu asyik. Nasib juga aku time yang asyik berseorangan. Okay, jadi ialah tadi pengalaman. Sebenarnya ada banyak lagi. Untuk department lain ada juga yang menerima itu yang berlaku. Kakak housekeeping bercerita dengan aku. Jadi si Dad tu memang bekerja si bola bilik 3 waktu malam. Jadi tapi memang akan ada seorang dua yang akan stay sampai malam sebab si Dad perlu standby lah. Kemudian ada guest yang minta request. Jadi dah tugas si Dad malam, si Dad hantar request and all. Okay, jadi masa saya dekat dekat atas, dekat bilik je lah. Tidak boleh cek. And then tiba-tibanya nangga ada seorang tok keluar dari bilik yang minta bantal kapang. Extra bantal rasanya. Okey, nya pergi ke dibah. And then nya ambil lah apa yang dia request oleh guest saya tadi. Okey, nya pun tanyalah terbuka hatinya untuk pergi call sidak front office and tanya, okay, guest ni yang check in dekat dekat bilik-bilik tu. And then receptionist yang ada, saya dah check in so far. Memang saya dah, kau benar kah kena ada orangnya? Saya dah, serius, memang saya dah check in okay, memang saya dah check in siapa dengan yang bercakap masa minta extra pillow tadi. Okay, jadi dekat sini memang banyak kisah-kisah. Kadang-kadang guest sendiri pun bila si dah check in, si dah ada certain bilik minta untuk ditukar bilik. Jadi macam selalu terjadi. Okay, apa-apa pun alhamdulillah, bila aku dah lama bekerja dekat saya dah lagi menerima macam gangguan yang sangat teruk. Alhamdulillah. And minta sedar yang terjadi dengan aku. Okay, jadi thank you kepada semua yang sudi mendengar kisah-kisah seram aku. Okay, aku pendekkan and setiap details aku ceritakan dah. Okay, insyaAllah mun ada lagi kisah-kisah seram, aku akan share lagi kepada anda. Okay, thank you for listening. Thank you for watching. Thank you for watching, people. Okay, kalau anda suka
tekan like, share, komen, and jangan lupa untuk subscribe to my channel. Jangan lupa untuk turn on the bell supaya anda tidak terlepas dengan video-video yang akan saya upload. Okay, that's it from me. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walah.